Makan ayam dulu. Goreng. Kita makan durian. Ayam kampung. Ayam kampung ya? Ya, ayam kampung. Sama. Sama-sama. Atuk suka ayam? Halo Atuk. Suka ayam? Suka apa ayam? Ayam kampung. Ayam kampung eh? Ayam kampung, dia keras sikit. Ini bukan ayam kampung. Ayam goreng. Ayam goreng. Ayam goreng. Kosongan tempat ni. Pinggan ni, pinggan ambil ni. Okey. Kita makan. Ya, saya ajik. Okey.